Dokumen perniagaan ni dia ada dua jenis okay, Satu dokumen sumber Satu lagi dokumen bukan sumber so, Sekarang ni kita fokus dulu dekat dokumen sumber So dokumen sumber ni sebenarnya merupakan sumber maklumat Okey, yang diperlukan untuk perekodan dalam perekaunan dia ada sumber maklumat yang penting okay, Maklumat mengenai urus niaga-urus niaga yang berlaku Maklumat yang penting tu seperti tarikh, butiran pembayaran okay, Dia punya detail, kuantiti, berapa dia punya price per unit Amount pembayaran, siapa dia punya penerima bayaran, siapa pembayar okay, So semua tu adalah maklumat-maklumat yang penting Okey, mengenai urus niaga yang berlaku yang direkodkan dalam dokumen perniagaan. Maklumat-maklumat penting ni dia akan rekod masuk dalam aa, buku tunai. Kiranya pengurus uh, akaun dia akan gunakan maklumat-maklumat penting ni untuk dia rekod dalam perakaunan ataupun buku tunai okay, buku tunai ni adalah buku catatan pertama buku catatan pertama ni adalah step kedua dalam kitaran perakaunan selepas dokumen perniagaan ada empat jenis dokumen sumber yang dia ada Uh, nombor berturutan Okey, Ada nombor dokumen okay. So empat dokumen sumber tu adalah uh, Contohnya nota debit, nota kredit, invoice dengan resit rasmi. So, bila kita menjual barang, kita akan guna empat dokumen ni lah. Dan lagi satu, bila kita menerima bayaran. Empat jenis dokumen sumber ni, okay, dia ada dokumen salinan. Dia ada nombor dokumen yang berturutan. contoh resit rasmi. Biasanya, company-company dia akan order, dia akan order buku resit rasmi dia tau. Eh. Resit tu dia ada dalam satu buku. Dia akan order buku resit dia untuk company dia sendirilah. Di mana dalam resit tu dia ada logo company tu, ada nama company dia, ada alamat company dia. Okay. So, memang risik tu khas untuk company dia je dia buat. Dia akan order banyak buku lah. Setiap buku tu dia ada nombor. Dia ada nombor dokumen yang berturutan. Contoh, okay, katakanlah. Satu buku resit rasmi ni Okey, ada satu buku resit rasmi ni Di mana dia, nombor dia Daripada 101 sampai 110 So, contoh katakanlah nombor dokumen tu 101 So, untuk dokum, nombor dokumen 101 tu, dia ada uh, Dua Okey, satu yang asal Satu yang salinan Yang asal ni, dia akan bagi dekat uh, Orang yang bayar tu Yang salinan tu, dia Biasanya company tu akan simpan lah eh, Biasanya dia takkan cabut sebab senang kita nak cari Setiap buku tu dia tanda lah Dekat cover buku resit rasmi tu dia tulis lah Nombor 101 sampai 110 So in future kita nak cari balik dokumen 105 Katakanlah kita jumpa buku resit rasmi ni 101 sampai 110 Of course lah 105 ada dekat sini Ada dekat dalam buku ni eh Okay, so kita pun cari cari ikut nombor dokumen tu. Okay, so nombor dokumen ni sebenarnya untuk menyenang keurusan kita untuk mencari balik lah untuk kita cari balik uh, dokumen yang berkaitan. Biasanya untuk empat jenis dokumen sumber ni dia akan ada nombor dokumen yang berturutan di okay, dalam dokumen salinan. So saya dah siapkan formula khas untuk korang ingat uh, dokumen sumber tu apa kan kan dekat dalam buku teks ada bagi contoh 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 dokumen sumber kan okey kalau dalam buku teks contoh dokumen sumber tu dokumen sumber dia bagi 18 contoh okey formula dia ialah 4B 4S 3 mkfnurin Nurin Ha, okay. So saya terangkan apa 4B. 4B tu maksudnya B tu ada 4. Okay. B yang pertama, bil tunai. B yang kedua, baucer pembayaran. B yang ketiga, bil bayaran. B yang keempat ialah voucher tunai runcit. Okay. So settle 4B. 4B, 4S. Maksudnya S tu ada 4. Okay. S yang pertama, slip daftar tunai. S yang kedua, slip bank. Slip bank ataupun slip deposit check. Slip yang ketiga, slip pindahan wang. Dan slip yang keempat, slip transaksi perbankan elektronik. Okey, so itu settle 4S. 4B, 4B, 4S, 3M. Okey, M tu ada tiga. M yang pertama, memo. M yang kedua, makluman debit. M yang ketiga makluman kredit. Okey, 4B 4S 3M. Lepas tu KF Nurin. KF Nurin ni apa? K stand for keratan cek. F stand for folio pelanggan. N stand for nota debit. U stand for urus niaga atas talian. R stand for resit rasmi. I stand for invoice. Last kali N, N stand for nota kredit. 4B, 4S, 3M, KF, Nurin ada 18 jenis dokumen sumber kalau ikut dalam buku teks lah. Ok so sekarang ni kita tengok dokumen sumber yang pertama iaitu bil tunai. bil tunai tu adalah dokumen perniagaan yang menunjukkan urus niaga jual beli secara tunai ataupun cek jual ataupun beli guna cash okay, guna tunai ataupun guna cek bil tunai ni dia ada dua salinan salinan yang asal okay, dokumen asal dia akan bagi dekat pembeli lah okay. and dokumen salinan tu pembekal akan simpan untuk rujukan ataupun untuk dia record kedua ialah baucer pembayaran so baucer pembayaran ni dia adalah dokumen dalaman dokumen dalaman tu maksudnya dokumen tu baucer pembayaran tu company tu yang buat sendiri company tu yang keluarkan sendiri biasanya baucer pembayaran ni okey company tu keluarkan sendiri dia ada dia punya logo company dia alamat company dia nama company dia semua maklumat pasal company dia ada dekat dalam baucer pembayaran tulah okey so baucer pembayaran tu sebab tu baucer pembayaran tu dikeluarkan sendiri oleh company tu dia akan gunakan voucher pembayaran ni bila dia bayar something. Contoh kalau dia nak bayar gaji pekerja. So dia akan bagi voucher pembayaran ni dekat pekerja dia. Pekerja tu adalah penerima bayaran lah. Voucher pembayaran ni sebagai bukti bayaran lah. Okay. Contoh yang lain, uh, voucher pembayaran ni biasanya company akan bagi bila dia nak bayar sewa premis, sewa kedai ataupun belanja yang lain lah. Dokumen sumber yang seterusnya ialah baucer tunai runcit. Bila kita beli barang dengan kuantiti yang sedikit dan kita bayar pakai cash, kita bayar secara tunai lah. Kita beli barang sikit dan kita bayar secara tunai. Itu kita panggil sebagai belanja runcit. Okay? So bila kita buat perbelanjaan runcit, so kita akan dapat baucer tunai runcit. Okay, biasanya baucer tunai runcit ni kesha ataupun jurujual yang akan pegang. Okay, dia akan tulis semua maklumat kat dalam tu lah. Okay, dia ada dia ada baucer tunai runcit yang asal dan dia ada juga baucer tunai runcit yang salinan punya. Ada kiranya Uh, kertas tu ada dua lah Satu yang asal Satu yang salinan Ataupun kopi Okey, Di mana yang asal Dia akan bagi dekat customer tu And yang salinan tu Dia akan simpan Okey, Juruang tu dia akan simpan okey, And dia akan filekan Boucher tunai runcit tu Okey, Lepas tu ketua juruang pula Dia punya ketua Dia akan uh, Dia akan check balik lah Dia akan check balik amount yang ada dekat dalam baucer tunai runcit tu sama tak dengan rekod dalam buku tunai runcit sebab maklumat dekat dalam baucer tunai runcit tu dia akan transfer masuk dalam buku tunai ha, kan saya cakap sebelum ni, yang maklumat dalam dokumen perniagaan tu dia akan masuk ke dalam buku catatan pertama ataupun buku tunai. kan? So, buku tunai ni dia ada beberapa jenis. Salah satunya ialah buku tunai runcit. So, maklumat dalam baucer tunai runcit tu dia akan masuk dalam buku tunai runcit. Ketua Juru wang ni dia akan ah uh, semak baliklah dia akan check sama ada amount dekat dalam buku tu, uh, voucher tunai runcit tu tally tak sama tak dengan rekod dalam buku tunai runcit okey contoh urus niaga yang memerlukan baucer tunai runcit ni contohnya macam bila kita beli stem, mangga pintu ke, uh, beli alat tulis ke, buku ke apa kan. Ataupun bila kita bayar tambang teksi. Ataupun bila kita uh, langgan surat khabar. Macam kita langgan surat khabar daripada kedai runcit ni. Kedai runcit ni dia akan hantarlah surat khabar setiap hari kat kita. Kita macam langgan dia by month, by bulan lah. Okay. So bila kita langgan, kita bayar Ah uh, so kita akan dapat baucer tunai runcit. Dokumen sumber yang seterusnya ialah bil bayaran. Okay, bil bayaran ataupun nama lain dia ialah kadar bayaran. Bil bayaran ni dia dikeluarkan oleh pembekal perkhidmatan. Okay, pembekal perkhidmatan tu apa? Okay, contoh yang membekalkan uh, elektrik, air dan telefon. Okay, So contoh, contoh pembekal perkhidmatan yang membekalkan elektrik, siapa? TNB, okay, tenaga nasional berhad. Okay, so itu adalah pembekal pemakaman untuk elektrik. Kalau air, contohnya Shabas, okay, syarikat bekalan air Selangor, Shabas. Okay, kalau telefon, contohnya apa? Ha, contohnya Cellcom, uh, Digi, Maxis. U Mobile, Red One, a, Tune Talk, so macam-macam syarikat itu adalah syarikat telekomunikasi lah. Itu adalah pembekal pimatan, okay? Yang membekalkan elektrik, air dan telefon. Dia akan keluarkan bil bayaran. Okey, bil bayaran kepada pelanggan dia. Contoh kalau perniagaan tu Okey, peniagaan tu mestilah buka kedai kan premis. Contoh kalau dia buka premis kedai. Okey, mestilah dia guna elektrik. Okey, dia akan bayar bil elektrik kepada siapa? Contoh kepada TNB. So TNB dia akan bagi bil bayaran kepada peniagaan tersebut. Bil bayaran tu menunjukkan amount yang perlu dijelaskan atas penggunaan elektrik yang peniagaan tu gunalah. So kalau macam air pula Kalau perniagaan tu buka premis ataupun kedai kan okay, Mestilah dia guna air kan? So uh, air tu contohnya kalau dekat Selangor Syabas Dia akan keluarkan, dia akan bagi bil bayaran Kepada perniagaan tersebut yang menggunakan air Perkhidmatan air daripada syarikat Syabas contohnya okay, Kalau macam telefon, Contoh kalau company tu belikan telefon untuk staff dia, kini okay, untuk staff diguna untuk uh, WhatsApp apa semua kan? Kalau company tu dia guna Celcom, Celcom dia akan hantar bil bayaran kepada company tersebut, okay. Bil bayaran tu menunjukkan amount uh, penggunaan telefon yang perlu dibayar oleh company tersebut lah, okay. Contoh lain contohnya macam Unify. Biasa kalau bisnes kan dia guna Unify kan untuk internet. So Unify biasanya TM Telekom Malaysia bil bayaran tu uh, menunjukkan amount berapa yang perlu dibayar lah. Okay. So, bil bayaran ni sekarang ni dah macam-macam. Okay, orang boleh, uh, pembekal perkhidmatan tu dia boleh hantar by fax, email, whatsapp. Uh, okay, biasanya dia akan hantar through email ataupun dia akan post ke uh, premis ataupun kedai perniagaan tersebut lah. Kalau macam kita, Pengguna biasa ni dia akan hantar ke rumah. Sekarang ni dah mudah untuk bayar bil air, bil elektrik, apa semua ni, telefon. Aa, semua kita boleh guna aa, internet. Kita boleh guna online. Kita boleh bayar atas talian lah. Okay? Kita boleh bayar ataupun kita boleh pergi je dekat kiosk. Kiosk yang disediakan oleh pembekal perkhidmatan tu. Pergi je kat mana-mana kiosk, kita boleh bayar. Sekarang ni dah ada JomPay kan. JomPay tu aa, salah satu cara untuk kita bayar lah bil air, bil elektrik, apa semua ni. Dokumen sumber yang seterusnya ialah slip daftar tunai. Okey, slip daftar tunai ni mostly kebanyakan tempat korang akan jumpa. Okey, selalunya macam dekat kedai runcit, kedai buku, uh, mana-mana kedai lah biasanya. Memang kebanyakan kedai memang guna memang akan guna slip daftar tunai ni mungkin korang pernah tengok mesin daftar tunai biasanya bila korang nak bayar je dekat kaunter pembayaran tu okey korang akan nampaklah dia akan key in ataupun dia akan scan barcode tu uh, lepas tu dia key in lah maklumat kat dalam tu kan itu dia pakai mesin daftar tunai so mesin daftar tunai ni dia akan keluarkan slip daftar tunai. Okay, slip daftar tunai tu adalah resit lah. Resit yang korang dapat lepas korang buat payment. Contoh bila korang pergi pasar raya. Lepas tu korang dah beli barang semua korang dapat resit kan. So resit tu adalah slip daftar tunai. Okay. Resit tu kalau korang tengok dia keluar daripada mesin daftar tunai tu kan. Mesin tu ah, Mesin tu kita panggil mesin daftar tunai. Okay. So, mesin daftar tunai itu sebenarnya dia connect dengan komputer. Ha, kalau korang perasan, korang boleh nampak dia punya apa tu dia punya information pasal barang-barang yang korang beli semua tu dekat komputer kan. Ha, dia, dia, akan connect dengan komputer. And dia pakai sistem POS. Okay. POS tu namanya point of sales. Okay. So, dia pakai... Sistem tu sebenarnya sistem tu lah yang generate information. Slip daftar tunai ni dia lebih kurang macam voucher tunai runcit. Cumanya voucher tunai runcit dia tak pakai sistem. Dia key in by manually. Maksudnya juru wang tu yang akan filekan voucher tunai runcit tu and dia akan key in, dia akan record maklumat dalam voucher tunai runcit tu masuk ke dalam buku tunai. Okay. Dia dia rekodkan sendiri, dia uh, rekod by manually. Tapi kalau slip daftar tunai ni tak. Dia dah siap-siap dah rekod dalam komputer. Ha, sebab dia pakai sistem POS ni, point of sales. Okay, so uh, sebab tu slip daftar tunai ni dia tak ada salinan. Kalau voucher bauc tunai runcit, kiranya ada salinan, ada yang asal dengan salinan baucer tunai runcit yang asal dengan salinan ada kopi dia so salinan itulah yang digunakan untuk merekod information yang ada tu tapi kalau slip daftar tunai tak payah dia tak ada salinan sebab semua information yang ada tu dia dah record masuk dalam komputer. Komputer yang generate information tu. Okey, sebab dia guna sistem POS ataupun point of sales. Okey. So, sebab tu yang kita dapat ni adalah dokumen yang asal. Yang kita dapat tu adalah uh, slip daftar tunai yang asal. Itulah kelebihannya. Sebab tu ramai peniagaan dia akan pakai mesin daftar tunai ni. Okay, sebab dia memudahkan urusan. Tak payah nak buat dua tiga kali kerja Sebab sistem dah generate, sistem dah buatkan. Resit yang korang dapat lepas korang beli barang tu, itu adalah bukti pembayaran telah dibuat. Okay? In case kalau korang tak dapat korang dah beli barang tu tapi korang tak dapat ataupun korang terlupa ambil barang tu kat pasar raya ke apa korang boleh tunjuk je resit tu itu adalah bukti pembayaran biasanya dekat dalam slip daftar tunai tu dia akan masukkan sekali charge charge yang terlibat okey contohnya kalau kita makan dekat restoran and dia akan kenakan servis Uh, service charge ataupun tax lah. So biasanya dia akan include sekali masuk sekali kalau ada GST ke ataupun service charge dia akan masukkan sekali lah dalam slip daftar tunai tu dokumen sumber yang seterusnya ialah slip bank ataupun slip deposit check kedua-dua slip bank dengan slip deposit check ni digunakan bila korang nak pindahkan wang ataupun cek ke dalam akaun bank okey kalau korang nak pindahkan tunai ataupun cash, duit yang ada kat dalam tangan tu korang nak pergi masuk ke kat dalam bank, itu kena pakai slip bank. Tapi, okay, kalau korang nak, korang ada cek dekat tangan, cek tu korang nak masuk duit yang dalam cek tu, korang nak masuk dalam account bank. Okay, itu akan guna slip uh, deposit check. Slip deposit check lah. Okay. So, slip bank untuk cash, slip deposit check untuk cek. Dua-dua slip ni Okey, dua-dua slip ni dia ada dekat bank sahaja. Okey, biasanya kalau orang dulu-dulu, dia orang ada buku. Setiap bank, kiranya kalau dia orang ada akaun, dia orang ada buku. Buku akaun lah, buku akaun bank. Dulu-dulu pakai buku. Okey, zaman-zaman mak-mak kita dulu ataupun nenek-nenek kita dulu semua pakai buku. Tapi sekarang ni tak lagi. Sekarang ni kalau korang nak masukkan duit, bila-bila masa je korang boleh buat nak masukkan duit ke, nak masukkan cek ke, bila-bila masa korang boleh buat. Korang pergi je mesin ATM tu. Okay, mesin ATM ada dekat Petronas ke. Yang ada mesin ATM lah pergi mana-mana. Bila-bila masa korang boleh masukkan duit ataupun cek. Tapi kalau dulu, dulu tak ada mesin ATM. Dulu pakai buku. So, bila kau kor, bila kau orang nak uh, pindahkan duit ataupun cek tu kau orang kena pergi bank tu sendiri. Ha. Kalau sekarang ni tak payah nak pergi bank. Bank malam mana mana dia buka. Okey, tapi kalau dulu dulu kena ikut office hours lah. Okey. So, kalau dulu kena terus pergi bank. Kena terus pergi bank bila korang nak masukkan duit ataupun cek, di, uh, biasanya pihak bank akan bagi slip tu lah. Dia akan tanya nak masukkan cash ke nak masukkan cek. Kalau cash dia akan bagi slip slip bank. Okay, kalau cek dia akan bagi slip deposit cek. So, dia akan bagi slip tu. Contoh kalau kita nak masukkan cash, kita nak masukkan duit tunai lah. Okay. So dia akan bagi slip bank kat kita untuk kita isi. Biasanya Uh, dia ikut bank. okay. lain bank lain dia punya image slip tu. Tapi maklumat semua sama je. Semua bank sama je semua maklumat kena isi. Tapi image ataupun gambar slip tu berbeza ikut bank tu lah. Kita kena isilah maklumat-maklumat dekat dalam slip tu. Biasanya dia akan minta uh, nama pemegang akaun tu dekat siapa? Kita nak kita nak uh, pindahkan duit kita ni kita nak masukkan duit kita ni kepada akaun mana akaun orang lain ke akaun kita okey so nama akaun tu pentinglah kena letak nama akaun tu nombor akaun nombor akaun yang kita nak masukkan duit tu okey lepas tu tarikh tanda tangan ah tu itu adalah maklumat maklumat penting yang korang kena isi dekat dalam slip tu lah lepas korang isi maklumat maklumat penting dalam slip tu barulah pergi dekat kaunter Okay, and uh, pihak bank ataupun dia punya pegawai dia akan, uh, dia akan buat kerja dia lah, dia akan transfer, dia akan masukkan duit korang tu dekat dalam duit ataupun cek tu kat dalam akaun bank yang terlibat lah. Okay, so... Ah itu kita panggil deposit wang. Okay, deposit wang ataupun cek. Dokumen sumber yang seterusnya ialah slip pindahan wang. Ini kalau korang nak pindahkan duit korang kepada pihak ketiga, third party. orang kata in English, we call it as third party lah. Bukan korang nak pindahkan duit masuk dalam akaun korang, tak pergi ke akaun orang lain. Ha, tu kita panggil third party lah. Sama ada korang nak pindahkan duit tu dalam negara ataupun dekat luar negara. Ha, yang ni pun untuk cara orang dulu-dululah. Okay, di mana kalau korang nak pindahkan duit, korang kena pergi kat bank tu sendiri. Bila korang pergi dekat bank, korang kena isi borang pindahan wang. Okay, dia akan bagi borang. Pihak bank dia akan bagi dekat pengirim wang. So pengirim wang tu, okay, dia akan isi maklumat-maklumat dalam uh, borang pindahan wang. Bila dia dah isi semua maklumat dalam borang pindahan wang tu dia akan bagi dekat pegawai bank. Okey. So lepas dia bagi dekat pegawai bank tu pegawai bank dah proses apa semua and dia akan dapat slip pindahan wang. Kalau korang nak pindahkan wang ke luar negara biasanya korang akan dikenakan charge lah. Korang akan dikenakan charge perkhidmatan. S yang seterusnya ialah slip transaksi perbankan elektronik. Slip transaksi perbankan elektronik ni kalau korang guna mesin ATM. ATM mesin. Okay? Slip transaksi perbankan elektronik ni dia lebih kurang sama macam slip bank. Ha, slip bank ataupun slip deposit check. Macam sebelum ni saya cakap slip bank ataupun slip deposit check tu okay, ha, itu pihak bank akan guna kalau Uh, pemegang akaun tu guna buku. Kalau orang dulu guna buku kan. So, diorang akan guna slip bank ataupun uh, slip deposit check untuk diorang masukkan duit ataupun check ke dalam akaun bank. Okay, tapi kalau sekarang ni dah mudah dah ada mesin ATM. Okay, sekarang ni uh, orang semua tak pakai buku dah. Okay, sekarang ni semua orang guna kad ATM. Okay, kad ATM, kad CIMB ke, Maybank ke, BSN ke, Bank, Islam ke, okay, apa-apalah. Okay. okay, so itu adalah kad ATM. Kad ATM ni korang cucuk je dekat mesin ATM tu korang dah boleh keluarkan duit. Korang akan dapat slip transaksi perbankan elektronik. Kalau korang buat apa. Kalau korang contoh. Kalau korang nak masukkan duit. Kita cakap bank in lah. Bank in duit kan. Kita bank in duit dalam ATM. So kita aa, masukkan. Tekan aa, dia punya aa, nombor akaun. Nombor akaun orang tu. Nombor akaun orang tu. Contoh kita nak masukkan duit ke city. Contoh. So kita masukkanlah nombor akaun city. Tekan-tekan-tekan dekat mesin ATM tu. Lepas tu kita masukkan duit kat dia. Aa, okay. Senang. Lepas kita masukkan duit tu. Akan keluar satu. Aa, macam receipt lah. Okay, so akan keluar satu kertas. Kertas tu lah kita panggil slip transaksi perbankan elektronik. Aa, kertas tu, slip tu, okay, slip tu adalah sebagai bukti bahawa kita dah masukkan duit. Aa, kita dah masukkan duit ke dalam ekon bank dia. Aa, itu, itu sebagai bukti. Okay, bu bukti transaksi yang dilakukan lah. Okay, so slip tu sebagai bukti. Okey, contoh yang lain itu kalau bank in kurang bank in kurang masukkan duit dalam akaun bank aa, sama ada akaun bank kurang sendiri ataupun akaun bank orang lain lah. Okey, so itu kalau kurang masukkan duit in cash ataupun tunai. Okey, kalau kurang masukkan cek pun boleh juga. Okey, itu kita panggil deposit cek lah. Ada mesin ATM yang tulis deposit cek, maksudnya kita boleh masukkan cek tu yang masukkan cek tu lepas tu contoh kita nak trans kita nak uh, kita nak transfer duit cek tu kat dalam akaun bank city ha city juga kan okey so kita masukkan cek dekat dalam kita masuk je cek dekat dalam mesin ATM tu deposit cek tu lepas tu kita masukkan dia punya nombor akaun contoh kita nak nak masukkan dekat city kan so kita masukkan nombor akaun city tu so lepas kita depositkan cek tu dia akan keluar satu slip nah itulah namanya slip deposit cek ataupun kita panggil slip transaksi perbankan elektronik okay so uh, biasanya dekat slip tu dia akan tunjuklah gambar cek yang kita masukkan tu Okay, berapa amount apa semua tu. Okay, so itu kalau kita depositkan check Okay, dan lagi satu slip ni akan dapat bila korang buat bayaran. Okay, contohnya korang nak beli nombor PIN untuk uh, UPU. Kan, uh, tu tapi ni kita cerita pasal bisnes lah. Kalau bisnes contohnya kalau uh, kalau kalau korang bayar loan. Kalau korang bayar loan, korang akan dapat slip tu daripada tu lah. Kalau korang bayar loan guna mesin ATM kan. Ha, yang tu korang akan dapat juga slip uh, perbankan uh, slip transaksi perbankan elektronik okey kalau korang buat bayaran okey lepas tu kalau korang transfer juga okey uh, kalau korang transfer duit pun sama juga daripada mesin ATM pun korang akan dapat so itu contoh slip transaksi perbankan elektronik ni kita lakukan dengan sendiri okey Kiranya dengan cara layan dirilah kita boleh buat sendiri bila-bila masa dekat mana dekat mana-mana je kita boleh buat okey asalkan aa, dekat tempat yang ada mesin ATM lah next kita cerita pasal memo okey so memo ni apa memo ni sebenarnya dokumen dalaman kalau cerita pasal dokumen dalaman dokumen dalaman ni adalah dokumen yang dikeluarkan oleh peniagaan tu sendiri kiranya peniagaan tu yang buat sendiri memo tu lah biasanya memo ni a uh, bisnes tu akan guna uh, a tu akan keluarkan uh, memo contohnya kalau nak panggil staff-staff dia untuk meeting okey untuk meeting so dia akan keluarkan memo ataupun a uh, kalau nak cancel meeting pun akan keluarkan memo kalau contohnya kalau penyagaaan tu tutup secara tiba-tiba macam uh, ada announce announcement pun akan keluarkan memo Okay, kedai tutup contohnya, ataupun ada cuti, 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 cuti khas yang tertentu, okay. ataupun sebagai peringatan, contohnya macam lagi-lagi kes COVID sekarang ni kan, so penjagaan tu akan keluarkan memo kepada staff dia lah supaya staff dia mematuhi SOP ketika bekerja, contohnya pakai hand mask. Okay, lepas tu pakai hand sanitizer, contohnya lah. Okay, so itu adalah tujuan memo tu sebenarnya tapi kalau ikut dalam perakaunan kalau memo yang berkaitan dengan perakaunan ni contoh contohnya kalau berkaitan dengan ambilan ambilan ataupun modal tambahan contoh okey so memo ni okey peniagaan tu sendiri akan keluarkan memo contoh kalau dia punya pemilik bisnes tu dia buat ambilan okey ambilan ni maksudnya dia ambil Uh, harta daripada company tu, contohnya sofa. Sofa kat company tu dia bawa pergi kat rumah owner tu, rumah pemilik tu. So itu maksudnya ambilan. Dia ambil aset company untuk kegunaan peribadi dia. Okay. So yang itu, uh, company tu dia akan keluarkan memo, okey. Memo ni okey dia akan bagi dekat jawatan kuasa yang tertentu sahaja. Okey, contoh-contoh Okey memo ni dia akan bagi dekat ketua account department je dia akan bagi. Okey dia tak akan bagi dekat HR ke dekat finance department ke kat mana-mana. Ha, dia tak bagi dia spesifikkan, Memo tu memang orang account je kan dapat sebab ha, dia tak nak berlaku penyelewengan ke okey orang boleh guna memo tu untuk untuk benda yang salah. Okay, so tak nak. Okay, so memo ni sebenarnya digunakan kalau uh, tak ada support dokumen ataupun se ataupun dokumen sokongan. Okay, bila tak ada support dokumen ataupun dokumen dokumen sokongan tu, so uh, business tu akan keluarkan memo lah. Okay, contoh macam saya cakap tadi kalau Pemilik tu dia buat ambilan, okay? Uh, pemilik tu ambil sofa, contohnya, dan ambil sofa daripada company tu dia bawa masuk pergi ke rumah pemilik tu sendiri, so itu adalah bilad. So pemilik tu dia akan keluarkan memo, dia akan bagi dekat ketua jabatan account untuk dia buat record okay, untuk dia buat record perakaunan lah bahawa ada satu urus niaga telah berlaku iaitu ambilan. Ataupun kalau macam pemilik tu nak tambah modal. Okay, so tak ada support document. so dia akan keluarkan memo yang menyatakan modal telah ditambahkan ke dalam company tersebut. So itulah contoh memo. Okay, so itu adalah kegunaan memo Okay, dalam perakaunan. Next is makluman debit. Okay, makluman debit ni bank yang akan keluarkan. Pihak bank yang akan keluarkan. Dia akan bagi dekat kita lah. Okay. So, biasanya ha, selalunya student akan confuse. kalau dalam perniagaan kita, kalau debit tu masuk, maksudnya duit masuk dalam perniagaan. Kalau kredit, duit keluar daripada perniagaan. Kan? Itu kalau debit kredit melibatkan perniagaan kita. Tapi, kalau melibatkan pihak bank. Okey, kalau pihak bank pula, contoh pihak bank dia bagi makluman debit kepada kita. Dia kata, akaun anda telah didebitkan sebanyak bla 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 bla. Kita jangan ingat duit masuk kat dalam akaun kita tak. Akaun anda telah didebitkan, debitkan tu dah pada pihak bank. Maksudnya, bank yang dapat duit daripada kita. Ha, okay, kiranya kita bagi duit dekat bank lah. Debit tu bagi pihak bank Bukan pihak kita Bila dia kata Akaun anda telah didebitkan Maksudnya baki tunai Dekat dalam akaun bank kita Duit dekat dalam akaun bank kita Akan berkurang okay? Sebab kita dah bagi duit dekat bank okay? Yang debit tu dekat bank Okay, debit tu dekat bank Bukan dekat kita So makluman debit ni Contoh Misal kata bisnes tu buat loan van Beli van Lepas tu buat loan Uh, daripada contoh CIMB ke lepas tu uh, business you ada agreement dengan bank tersebut yang setiap bulan bank akan deduct certain amount. Katakanlah uh, van tu bulan-bulan kena bayar seribu contoh. Okay. So every month setiap bulan bank akan tolak seribu daripada account lah. Okay. So bank akan tolak seribu ringgit setiap bulan daripada account bank company tu. Okay automatic ditolak sebab sebelum tu dia memang dah ada agreement siap-siap bila bank tolak duit kita daripada akaun bank kita lah so bank akan hantar makluman debit tu dekat email kita okey biasanya dia akan hantar dekat email kita dia akan bagi tahu yang akaun kita telah didebitkan okey so itulah maksud makluman debit tu contoh kalau kita buat loan ada bayaran ansuran bulan-bulan contoh So contoh lain kalau uh, Contoh lain kalau macam ada charge Okay Charge untuk tukar kad ATM ke apa ke Bila bank deduct duit kita Daripada account bank So dia akan hantar makluman debit jugaklah Yang mengatakan uh, Certain uh, charge Okay kiranya duit telah di uh, daripada akaun bank tu untuk uh, pembaharuan kad ATM lah contoh okey so itu adalah contoh makluman debit okey kalau makluman kredit uh, makluman kredit ni pula pihak bank juga keluarkan untuk makluman debit akaun anda telah didebitkan baki duit dalam akaun kita berkurang. Tapi kalau dia kata akaun anda telah dikreditkan, maksudnya baki dalam akaun kita tu bertambah. Okay. So, kena ingat kredit tu bagi pihak bank, bukan daripada pihak syarikat ataupun perniagaan. Okay. So, bila dia kata akaun anda telah dikreditkan, maksudnya akaun dalam bank kita bertambah. Maksudnya bank yang masukkan duit, pihak bank yang masukkan duit kat dalam akaun kita. Okay. So, contoh. Contohnya apa? Okay, bank tak akan suka hati, tak akan senang-senang bagi duit kat kita. Contoh kalau kita buat pelaburan investment. Katakanlah kita ambil skim pelaburan. Kalau kita invest, kita bayar sebulan RM500. Okay, bulan-bulan RM500. -bulan selama 25 tahun. So... Uh, pada tempoh matang 25 tahun tu kita dapat duit RM100,000. Contoh, kita kena bayar tiap-tiap bulan. Okay, setiap tahun kita akan dapat dividen daripada pelaburan yang kita buat tu. Okay, so dividen tu duit masuk kat dalam akaun bank kita. So, bila duit masuk dalam akaun kita, bank akan hantar maklumat kredit. Okay, dia akan hantar maklumat kredit tu kepada email kita. Okey, biasanya dia akan hantar ke email lah. Okey, yang menyatakan yang akaun kita telah dikreditkan. Maksudnya duit baru je masuk dalam akaun kita. Seterusnya so, keratan cek. Okey, so keratan cek ni sebenarnya aa, dia daripada cek. Maksudnya, okey, cek ni pun sebenarnya dia ada buku. Okay. Dia ada buku cek Cek ni di, di aa, pembekal dia akan gunakan Pembekal atau penjual lah okay. Dia akan gunakan cek ni bila dia nak bayar Bila pembekal ni nak bayar Dengan menggunakan cek So dia akan koyakkan cek tu lah Dia akan bagi cek kepada aa, penerima bayaran Cek tu bila dia koyak okay, Dia bagi dekat si penerima bayaran ni dia akan ada lagi satu yang tertinggal Maksudnya dia bukan koyak semua Dia koyak separuh lah Lebih daripada separuh dia koyak So dia akan tinggalkan uh, Keratan cek yang dikoyak tadi tu uh, okay. So keratan cek tu Adalah orang kata Part of cek yang dikoyakkan okay. Sebahagian daripada cek yang dikoyakkan Itu kita panggil keratan cek Dia akan tinggalkan keratan cek tu Untuk uh, untuk pembekal tu rujuk untuk sebagai rujukan kepada pembekal tu lah okay. sebab keratan cek ni dia ada maklumat-maklumat penting contohnya tarikh ha, tarikh bila cek tu dikeluarkan siapa penerima bayaran tu tujuan bayar tu adalah untuk apa. Dia akan menunjukkan berapa baki dalam bank. Dokumen sumber yang seterusnya ialah folio pelanggan. Okey, folio pelanggan ni sebenarnya okey, dokumen yang berkaitan dengan servis. Okey, bila bisnes tu buat servis ataupun perkhidmatan, dia akan guna folio pelanggan ni lah. Okey, contoh, contoh uh, kalau perkhidmatan kurier Contohnya kalau macam pos lajulah. Contoh kalau kita nak post barang kita. Okay, ni biasanya kalau bisnes yang buat online bisnes, dia nak post barang customer dia, dia akan guna sama ada post laju ke JNT. JNT ke ataupun CityLink ke contoh lah kan. Okay, so itu adalah company-company uh, yang menjalankan perkhidmatan kuria ni. Yang menjalankan perkhidmatan penghantaran barang. So bila kita nak post barang, contohnya kita pakai post laju, dia akan bagi satu borang okay so borang tu kita kena isi nama pengirim dia uh, nama penghantar nama pengirim alamat pengirim alamat penghantar nombor telefon penghantar dan pengirim postcode apa semua tu kan so itu adalah maklumat yang perlu diisi borang tu lah kita panggil folio pelanggan okey folio pelanggan tu dia menyenaraikan perkhidmatan yang kita beri kepada pelanggan kita okey macam kalau pos laju, okay, penghantaran barang. Folio pelanggan ini menunjukkan bahawa uh, rekod pembayaran tu telah dibuat. Contoh lain, okay, selain daripada tu, contohnya macam hospital. Okay. Contoh kalau macam orang yang lepas bersalin, dia akan bagi folio pelanggan. Okay. Folio pelanggan tu dia akan menyenara menyenaraikan perkhidmatan yang diberi kepada kita. Sektor perkhidmatan ni contohnya macam perhotelan, lepas tu hospital, penghantaran barang. Next yang seterusnya ialah nota debit. Okey, nota debit ni saya dah terangkanlah. Nota debit ni pembekal akan bagi dekat pembeli. Nota debit ni dia akan dapat selepas invoice. Okey. Contoh kalau dekat dalam invoice tu ada amount yang terkurang. Pembekal tu dia tak masukkan uh, amount ataupun barang yang dia order tu tak masukkan. Pembeli tu order barang A. Okey, dengan uh, jumlah yang tertentu tapi dia tak masukkan dekat dalam invoice, okey. So invoice tu terkurang. Bila invoice ter, invoice terkurang, so pembekal dia akan hantar nota debit dekat pembeli. Bila pembekal tu hantar nota debit dekat pembeli, Maksudnya hutang pembeli tu akan bertambah ha. Di mana pembeli tu dia kena tambah lagi duit Sebab amount dalam invoice tu kan terkurang So pembeli akan tambah lagi duit lah Kena tambah lagi duit untuk dapatkan barang yang dia nak tu lah Biasanya nota debit ni dikenakan bila amount dalam invoice tu terkurang Ataupun contohnya kalau dia lambat bayar invoice So dia akan dikenakan charge lewat bayaran. Okey lewat bayar. Okey ataupun dia tak pulangkan barang ke dia kena charge ataupun dia nak uh, ganti rugi ke. Okey so makluman debit akan dikeluarkan lah. Nota debit ni dia ada nota debit yang asal dengan nota debit yang salinan. Dokumen asal dan dokumen salinan. Okey. Dokumen asal dia akan bagi dekat pembeli okay, dan dokumen salinan yang salinan yang kopi punya Pembekal tu akan simpan untuk direkod Ataupun buat rujukan Seterusnya ialah urus niaga atas talian okay, Urus niaga atas talian ni Kita panggil sebagai online banking Saya ada terangkan yang uh, Pembeli tu dia boleh Bayar kepada pembekal Ataupun cara pembayaran tu ada empat Iaitu sama ada boleh bayar Dengan menggunakan tunai Cash, lepas tu cek Kad kredit dan lagi satu pindahan wang So pindahan wang ni Salah satu cara ni ialah ni lah online banking yang sekarang saya cerita ni. Okay. So online banking ni ha, dia menggunakan telefon. Okay. Menggunakan telefon ataupun laptop ataupun desktop. Okay. So kat mana-mana pun korang boleh buat. Bila-bila ha, masa pun korang boleh buat juga. Contohnya kalau korang belanja melalui Shopee ke Lazada ke apa ke kan. Ataupun uh, korang nak beli barang daripada online seller. So, korang transfer je duit korang daripada account bank tu. Okay, buka je apps. Contohnya macam Maybank ke Maybank 2 u CIMB Click. ah ha, so, itu adalah contoh apps untuk online banking. Kalau Maybank, dia ada Maybank 2 u Kalau CIMB, dia ada CIMB Click. Okay, so itu adalah contoh-contoh. Okay, katakanlah kita guna Maybank. Okay, Maybank u Kita buka je apps Maybank u tu dan kita transfer duit. So lepas kita transfer duit tu kita akan dapat aa, satu macam receipt lah. Dia menyatakan yang pembayaran tu telah dibuat. Ha, receipt tu menunjukkan bukti pembayaran lah kita boleh screenshot ataupun save receipt, receipt tu and bagi hantar dekat whatsapp ke dekat email ke. Okay kita nyatakan yang pembayaran telah dibuat. Itu sebagai bukti pembayaran lah. Melalui urus niaga atas talian ataupun online banking ni, okay, kita boleh pindahkan duit kepada pihak ketiga ataupun third party. So, urus niaga atas talian ni, mostly semua orang buat lah. Okay. Memang kaedah urus niaga atas talian ni memang kaedah yang paling mudah, paling cepat, paling efisien and senang. Senang untuk buat apa-apa urusan. Okay. Memang uh, kaedah ni sangat memudahkan kerjalah Contoh lain, tak semestinya kalau you all nak beli barang You all kena guna online banking ni tak? Contoh kalau korang nak bayar uh, kad kredit ke Nak beli tiket kapal terbang ke Nak beli top up ke Macam-macam korang boleh buat melalui online banking ni Okay, korang asalkan duit dekat dalam akaun bank korang ada, korang boleh je buat online banking ni lah. Korang boleh je pindahkan duit korang daripada akaun bank korang tu. Untuk resit rasmi, okay, resit rasmi ni pembekal yang akan keluarkan. Pembekal ataupun penjual dia akan bagi resit dekat pembeli, okay, orang yang beli barang daripada dia. Resit yang asal dia akan, uh, dia akan bagi dekat pembeli tu lah. Lepas tu salinan resit tu, pembekal tu dia akan simpan untuk rujukan ataupun untuk jadi record Resit ni digunakan bila pembekal tu terima bayaran. Untuk resit penerima bayaran tu, okey dia akan sign, dia akan tanda tangan resit tu sebagai bukti yang amount tu telah diterima. Untuk invoice, invoice ni pembekal dia akan bagi invoice dekat pembeli. Okey di mana kalau pembeli tu Okay, kalau perniagaan tu dia nak beli barang secara hutang So invoice dia akan dapat invoice lah daripada pembekal okay, Daripada penjual tu So pembekal dia akan hantar uh, invoice dekat pembeli tu Sebab pembekal tu dia nak menyatakan okay, Berapa amount yang perlu dibayar oleh si pembeli tu lah Invoice dia ada dua salinan okay, Ada salinan yang asal okay, Ada dokumen yang asal dan juga dokumen salinan Di mana yang asal dia akan bagi dekat pembeli Dan yang salinan pembekal tu akan simpan lah Untuk tujuan jukan ataupun untuk dia record dalam perakaunan dia So dalam invoice dia akan ada syarat angkutan dibayar Kalau korang tengok perkataan syarat angkutan dibayar tu maksudnya Pembekal tu dia akan tanggung kos pengangkutan. Bila pembeli tu order daripada supplier atau pembekal tu. So supplier tu dia akan hantar barang tu kepada buyer, kepada pembeli tu dan kos pengangkutan tu transportation tu ditanggung oleh pembekal. Sebab tu dia kata syarat angkutan dibayar Next is nota kredit. Okey nota kredit ni. Okey dia uh, berbeza daripada nota debit. Kalau nota debit amount dalam invoice tu berkurang. Kalau nota kredit pula, amount dalam invoice tu terlebih. Okay. Dia tak order barang tu. Pembeli tu tak order pun barang tu tapi tiba-tiba ada kat dalam invoice. So, apa pembekal tu buat, dia akan deduct amount yang ada dekat dalam invoice tu. So, dia akan bagi nota kredit dekat si pembeli tu. Okay. Dia akan bagi nota kredit. Okay, menyatakan yang amount tu telah di Potonglah. Okey, telah dikeluarkan daripada invoice. Nota kredit pun sama. Ada dokumen asal, ada yang asal dan ada yang salinan. Di mana dokumen asal tu dia akan bagi dekat pembeli dan dokumen salinan akan, aa, pembekal tu akan simpan untuk buat aa, rujukan ataupun untuk dia buat, untuk record lah.